terlebih dahulu saya ingin ucapkan takniah kepada Tan Sri Yang Pertua yang telah dianugerahkan gelarannya tertinggi Datuk Seri Utama kepada Tuan Yang Terutama Gubernur Pulau Pinang. Semoga Tan Sri lebih kerap lebih kerap boleh berkunjung ke Pulau Pinang. Uh, Sri Yang Pertua, saya ingin merujuk kepada B62 Butiran 02 0000 PDRM Taksi yang betul saya ingin nak uh, meminta ketua polis negara sama ada kalau kita nak memperbaiki perasaan puas hati rakyat terhadap prestasi polis uh, bolehkah beliau mengadakan dialog dengan stakeholders atau orang awam kerana baru-baru ini saya lihat tentang uh, ken kenyataan yang dikeluarkan oleh IGP khususnya tentang penulis-penulis dalam blog seperti seorang yang bernama Maria Mokhtar yang telah menulis tentang apa yang beliau anggap sebagai double standard kerana kalau mereka yang terlibat dalam fahaman kiri uh, iaitu fahaman komunis mengapa ada yang dibenarkan pulang tapi ada pula yang tidak dibenarkan pulang. Dan beliau menimbulkan sama ada ini adalah berkaitan dengan kaum atau warna kulit. Kerana mereka yang terlibat dalam fahaman komunis, yang berbangsa Melayu dibenarkan pulang tetapi yang berbangsa bukan Melayu tidak dibenarkan pulang. Dan pada masa yang sama beliau telah pun menyatakan bahawa beliau belum sebut lagi tentang mereka yang terlibat dalam kes-kes keganasan di Indonesia letupan, letupan bom dan sebagainya. Tapi selepas dibunuh mati oleh pasukan keselamatan Indonesia pun dibenarkan pulang. Mengapa ada double standard sedemikian? Seharusnya pihak IGP harus jawab kepada Maria Mukta dan bukan memberikan atau membuat ancaman hendak mendakwa beliau di bawah akta hasutan ataupun mengambil tindakan yang lebih keras terhadap penulis ini. Saya rasa kalau inilah cara untuk membalas kritikan, ini tidak akan meyakinkan rakyat bahawa polis, pihak polis memang serius untuk menangani masalah yang timbul dan yang penting sekali menegakkan undang-undang secara sama rata dan bukanlah secara pilih kasih. Oleh itu, saya ingin mencarangkan kalau boleh pihak kerajaan itu menasihakan IGP dalam kes sedemikian Jawablah apakah fakta, apakah fakta apakah sebab Kalau hanya dengan menggunakan ancaman Saya rasa ini tidak akan menyakitkan mana-mana pihak Sebaliknya akan menimbulkan satu perasaan bahawa pihak polis Atau IGP hanya bertindak se sekadar menyalahgunakan kuasa Untuk menutup sebarang kritikan terhadap dia tentang masalah jenayah yang menjadi satu isu atau buah mulut uh, orang ramai. Uh, saya di sini masih ingin mengingatkan pihak polis bahawa semua pun kadar indeks jenayah dinyatakan in, in, sebagai menurun tapi masih ramai uh, orang awam berasa amat gelisah. Dan di sini saya rasa yang penting ialah dengan, dengan izin tajuk yang the people must not only feel the the people must not only be told that they are safe. They must feel safe. Selagi mereka rasa mereka tidak selamat, apa-apa statistik yang digunakan tidak akan meyakinkan orang ramai bahawa keselamatan awam terkawal. Kerana sebelum ini pun ada timbul komen-komen dari bekas, ini bukan orang sembarangan, dari bekas ketua polis negara daripada bekas pegawai kanan polis yang secara implikasi secara tidak langsung menyatakan statistik-statistik yang dikeluarkan bahawa keadaan keselamatan terkawal ataupun indeks jenayah terkawal ini semua dimanipulasikan. Semua tidak benar sekali. Oleh itu untuk Mengurangkan atau mengikis pandangan negatif sedemikian, saya rasa adalah perlu pihak kerajaan menggunakan satu KPI yang bebas. Kalau boleh kita minta daripada luar negara untuk meyakinkan orang ramai bahawa memang kadar indeks jenayah telah turun dan bukanlah sebaliknya. Dan sekiranya kita boleh meminta pakar-pakar baik daripada uh, negara barat ataupun daripada negara-negara yang berjaya mengawal kadar jenayah macam negara-negara jiran di Singapura untuk membuat satu pengukuran. Saya rasa ini akan meyakinkan orang ramai bahawa memang benar bahawa kadar jenayah indeks memang sudah turun. Nah, saya timbul perkara ini, Tuan Yang Ketua. Kerana kalau kita lihat betapa banyak wang telah dibelanjakan untuk menubuhkan Eskom iaitu penukasan Eastern Sabah Security Command selepas serangan daripada penganas-penganas uh, yang mencerobohi uh, tanah air kita di lada tu. tapi sungguh pun 75 juta diperuntukkan. dan sungguh pun s telah pun didirikan dengan begitu banyak publicity yang meluas sekali tapi apabila berlaku kejadian culik seorang lawat ada pelancong daripada negara Taiwan dan di mana suaminya pun dibunuh oleh penculik-penculik tersebut yang membimbangkan jelah kejadian ini berlaku kurang daripada 1km daripada ibu pejabat ada satu uh, uh, balai uh, tugas Eskom. kalau ia boleh berlaku begitu dekat sekali macam mana kita dapat meyakinkan rakyat bahawa wang yang dibelanjakan memang dengan izin value for money kerana kita sekarang dalam uh, proses uh, outcome based account outcome based administration iaitu berdasarkan hasil apakah rasional apakah hasil daripada perbelanjaan atau pembuahan escom ini sehingga ada pengenas penganas dengan begitu mudah sekali boleh keluar masuk dan sampai membunuh dan menculik lepas ini uh, tanpa sebarang tindakan ataupun sebarang uh, usaha dapat diambil untuk menghalang mereka so saya harap di sini bahawa kalau kita nak lihat sejauh manakah berkesannya usaha-usaha ataupun perbelanjaan yang telah uh, dibuat saya rasa satu penjelasan harus diberikan macam mana kita dapat yakinkan rakyat, khususnya pelawat-pelawat daripada luar negara bahawa keadaan atau kejadian sedemikian tidak akan berulang lagi. Kerana seperti yang sedia dimaklumkan oleh uh, pihak uh, kerajaan dan kementerian bahawa selepas kejadian ini berlaku memang uh, jumlah pelawat yang datang ke Sabah turun tapi bukan sahaja datang ke, Saraw ke Sabah turun tapi di seluruh Malaysia pun terjejas. Apabila saya uh, pergi untuk satu misi pelaburan ke Taiwan pada masa itu, saya pergi secara uh, low-key kerana tak mau menimbul sebarang reaksi daripada media masa Taiwan. Saya pergi secara low-key tapi reaksi yang saya dapat daripada pelabur-pelabur ialah mereka anggap seluruh Malaysia tak selamat. Seluruh pun ini berlaku, di Sabah yang 2000 km ha, yang 2000 km hampir 2000 km jauh daripada Pulau Pinang tapi mereka anggap seluruh Malaysia tak selamat kerana kejadian sedikit. oleh itu apa yang berlaku di mana-mana tempat di Malaysia memang akan timbul kesan negatif ke atas seluruh negara bukan cakap kerana ia berlaku di Sabah yang yang di Pulau Pinang tak perlu ambil peduli tak ada saya rasa Kepedulian yang sama yang tinggi harus diberikan. Tapi yang betul, saya nak ber, saya nak pergi ke bahagian penjara dan sekali lagi kosong tiga butiran kosong tiga kosong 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 kosong. Sekali lagi saya ingin meminta bahawa kalau boleh tentang lahanan ataupun uh, aduan yang dibuat oleh utai Kumar bahawa lainan yang tidak sewajarnya diberikan kepada beliau kerana beliau mengalami atau mengalami banyak penyakit dan uh, sungguh pun uh, surat per permohonan saya kepada ketua pengarah penjara telah pun ditolak untuk berjumpa atau mengunjungi utai kumah. Uh, saya harap pihak menteri yang ada kuasa untuk uh, meluluskan. Rumunan saya, saya pun telah hantar surat rayuan kepada Yang Berhormat Menteri. Saya harap ini dapat diluluskan supaya kita dapat tahu apakah sebenarnya keadaan kesihatan Utai Kuma. Uh, satu lagi perkara ialah tentang immigration yang saya telah bawa secara pribadi kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri, iaitu ke, uh, keadaan uh, queue yang agak panjang di uh, pejabat immigration di Pulau Pinang. Saya di Fangkang juga di beberapa uh, bandaraya. Uh, saya ingin cadangkan kalau boleh kerana mungkin masa ini uh, musim cuti ada ramai yang ingin berbaris untuk memohon pasport. Bolehkah pihak Kementerian memperkenakan sistem uh, lebih masa untuk pegawai-pegawai supaya semua queue yang panjang ini dapat diberiskan kalau tidak saya rasa ini akan memberikan lagi satu gambaran yang kurang baik tentang AADK 050000 uh, Malang ni Pulau Pinang adalah di antara negeri yang mempunyai pengidap dadah yang paling basar, besar di seluruh negara tapi semua pun macam di Pulau Pinang ada uh, pengidap dadah yang paling besar tapi kita tak ada satu pusat remand untuk penagih dadah Dan di sini pihak kerajaan negeri Telah meminta banyak kali kepada pihak kerajaan supaya kita Tubuhkan satu pusat iman Kerana yang ada pusat iman Hanya boleh memuatkan 5-6 orang Saya rasa bila ada Penagih dadah yang lebih 10 ribu mana mencukupi Dan kalau pergi ke penjara polis Saya rasa itu bukanlah tempat Yang sesuai kerana mereka ditahan Sebagai pengidap dadah Penagih dadah dan bukanlah kerana melakukan apa-apa uh, perbuatan jenayah. So di sini saya ingin meminta bahawa pihak kerajaan boleh membina satu pusat riman khas supaya kita dapat menambung men, uh, bilangan penagih dadah dan untuk mengatasi masalah tersebut. Uh, di sini kalau perlu kita boleh berbincang tentang tempat untuk membina pusat riman riman AADK ini. Dan kerajaan negeri se uh, bersedia untuk menimbang dari segi tanah supaya pusat liman tersebut dapatlah dibina. Uh, Taksiran betul tentang pendaftaran negara. Saya nak menyimpulkan tentang masalah uh, rakyat ataupun penduduk Malaysia yang tidak berwarga negaraan atau dengan izin stateless. Kerana bila kita lihat baru-baru ini ada seorang budak perempuan yang uh, tidak mendapat IC atau IC-nya dibatalkan kerana dia dianggap bukanlah anak kepada sebuah keluarga India dan rupanya bukan macam uh, golongan India dan lepas itu selepas uh, dimalukan uh, beliau telah cuba bunuh diri dan akhirnya IC telah dikeluarkan kepada budak uh, gadis ini tapi ini bukan sahaja kes Nah, saya rasa pihak kementerian pun tak mau tunggu seorang cuba bunuh diri baru keluarkan IC. Saya rasa itu bukan cara penyelesaiannya dia. Kalau itulah cara penyelesaiannya dia, mungkin besok kita akan lihat ramai yang akan cuba bunuh diri. Saya rasa itu bukan formula. That is not the solution, Nasional Pertua. So, di sini saya akan minta, kalau boleh, kita harus selepas mereka 56 tahun, kita patut ada satu penyelesaian meniru tentang masalah stateless citizens. Dan uh, uh, saya rasa perlu kita ada satu piagam pelanggan tentang permohonan sedemikian. Kita mesti ada satu tempoh masa. Kadang-kadang uh, kalau kita lihat permohonan mereka bertahun-tahun, berpuluh tahun untuk dapat satu jawapan. Dan nah, itulah bukanlah keadaan yang diingini. Dia, uh, pihak Kerajaan Negeri Pulau Pinang telah tubuhkan unit untuk membantu mereka yang tidak ada dokumen, dokumen warga negara. Dan saya harap bahawa pihak uh, kementerian dalam negeri bolehlah bekerjasama supaya kita sama-sama dapat mengatasi dan menangani masalah uh, uh, IC ataupun stateless uh, citizens ini. Dan pada masa yang sama tentang masalah penduduk dayak atau iban di Sarawak yang tidak memiliki kad pengenalan. Saya harap pihak kerajaan boleh memberikan statistik berapakah ramai penduduk Iban di Sarawak yang tidak mempunyai kad pengenalan kerana mereka duduk jauh di kawasan luar bandar uh, dalam satu laporan yang telah dimaklumkan atau diperolehi uh, secara sulit yang telah diuruskan oleh kerajaan negeri Sarawak Tentang uh, penams, uh, penduduk penans di Murub Ini atakan bahawa ada 80% orang penan Tidak memiliki kad penangan Dan kita tidak tahu adakah ini keadaan serupa likit, sikit, Untuk lalu, penduduk iban ini. di Sarawak yang, Jadi, yang saya habis ini saya akan bagi Apa sini saya akan bagi Adakah keadaan ini untuk suku kaum-suku kaum lain di Sarawak? Uh, kerana ada setengah pihak menyatakan mungkin sampai 40% daripada penduduk Iban tidak memiliki kad kenalan kerana mereka duduk jauh di kawasan pedalaman. Saya harap adakah ini benar dan bolehkah pihak kerajaan uh, sedikit. dalam negeri berikan tolong, tolong statistik. Ha, habis ya. Habis ayat ini sangat baik. Bolehkah memberikan statistik tentang Uh, keadaannya sebenarnya. Sekian, sila Ya, Yang Berhormat, mungkin uh, Yang Berhormat ada keliru sikit, sebab tadi Yang Berhormat nyebut tentang Iban lepas itu Penan lepas itu, uh, tak tahulah ini, ini, apa nama tu? edit group yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadi, mula-mula disebutkan Iban, lepas itu punan, yang tak saya tak, tak tahu, di mana yang satu ni Uh, yang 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 Muhammad uh, ingin tahu ini ada ke, Iban saja atau apa, Punan saja apa, sebab di Sarawak ada 20 biji atau 30 biji Andy Group. Terima kasih. kasih kepada Yang Berhormat yang uh, yang nampak ni ambil minat tentang masalah ini. Kerana sebelum ni yang nampak tak berapa minat. Yang saya sebut ialah tentang satu laporan ialah 80% untuk suku kaum Penan. Tapi yang saya sebut ialah secara keseluruhannya. Kalau 80% penat untuk yang uh, gubulan Dayak dan Iban, ada berapa peratus? Saya minta yang berhormat, yang berhormat menteri untuk berikan statistik dan maklumat. So, kita tunggu jawapan daripada yang berhormat menteri. Yang berhormat, uh, tak datang yang diputuh. Perkara terakhir yang saya nak timbul ialah berkaitan dengan uh, itu polis bantuan. Saya rasa polis bantuan adalah suatu senjata yang penting untuk melawan penjenayah. Dan sehingga hari ini saya tak faham mengapa polis bantuan tidak diluluskan kepada pihak berkuasa tempatan tapi tetapi boleh diluluskan kepada pihak swasta tertentu. Saya rasa kita mesti konsisten. Sekiranya diluluskan kepada pihak swasta tertentu, uh, mungkin Yang Berhormat Timbalan Menteri boleh menyatakan mana pihak swasta yang telah diluluskan Mendubuhkan polis bantuan. Nah, kalau boleh diluluskan, mengapa tak diluluskan kepada pihak berkuasa tempatan seperti mana yang diminta oleh ADUN uh, di Selangor yang berhormat Yobiyin. Tapi tidak dibenarkan. Saya rasa ini amat penting. Kerana kita nak sama-sama lawan perjenayah. Kalau boleh, Tuan yang Pertua, saya percaya di Malaysia sungguh pun kita datang daripada berbilang bangsa Cina, India, Melayu, Iban, Karazan. Tapi sebenarnya Malaysia terdiri daripada dua bangsa utama. Satu ialah penjenayah, satu lagi ialah mangsa penjenayah. Marilah kita sama-sama lawan penjenayah. Dan oleh itu saya harap bantu, polis bantuan ini boleh dibenarkan dan Sebagai uh, kata berakhir saya ingin meminta Tan Sri IGP Polis janganlah ancam atau ugut orang-orang biasa yang mematuhi undang-undang negara. Kalau nak ancam atau ugut lebih lai, lebih baik ancam dan ugut penjenayah-penjenayah. Sekian terima kasih. Baiklah Tanjung Karang. 怎么回事？<Thank>